Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Imam al Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semoga Allah Taala merahmatinya dan kita mendapat manfaat satu barakah ilmunya. Taqwa dan tawakal adalah penawar pada muka surat 36. Ingatlah baiknya hati itu dengan takwa dan tawakal kepada Allah dengan tauhid mengesakan Allah dan ikhlas dalam semua amalan kamu rosaknya amalan kerana tiada semua itu umpama hati itu umpama seekor burung yang terkurung di dalam sangkar yang kukuh atau seperti permata belian yang disimpan di dalam peti yang kukuh Di dalam peti yang teguh Atau seperti wang yang disimpan di almari yang berkunci Yang penting itu adalah burungnya bukan sangkar Atau permata beliannya bukan peti Atau wangnya bukan almari Ya Allah ya Tuhanku Sibukkanlah semua anggota badan kami untuk membuat ketaatan kepada Biarkan hati kami benar-benar kenal kepada-Mu Dan jadikanlah kami sepanjang hayat Kami beribadat kepada-Mu Biar malamnya ataupun siang Dan kumpulkan kami dengan mereka yang telah mendahului kami dari kaum yang solihi Berikan kami rezeki dan Kurnia seperti yang engkau berikan mereka. Dan perhatikanlah kami seperti yang engkau berikan perhatian kepada mereka. Amin. Muslimin dan muslimat, senang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mengajak kita bermuhasabah. Mengenali diri kita dan mengenali kekuatan dan kelemahan kita. Maka kekuatan kita itu pada hati Di mana hati menjadi tempat pandangan Allah Subhanahu SWT Sebagaimana yang telah kita bacakan hadis sebelum ini Iza salahat Salahal jasadu kullu Bila mana hati itu baik Maka seluruh anggota badan itu baik Bererti kalau sekiranya hati itu jahat Maka anggota akan menjadi jahat Mulut jadi jahat Tangan jadi jahat Kaki jadi jahat Kerana bermula daripada hati Tetapi bila mana hati itu baik Mulut jadi baik Tangan jadi baik Kaki jadi baik Semuanya menjadi baik Kaitu bila seorang berkata Walaupun tangan saya jahat Walaupun mulut saya jahat Hati saya baik Kita katakan bagaimana mungkin Sedangkan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bila hati baik maka seluruh jasad baik. Bila hati rosak maka seluruh jasad rosak. Maka bagaimana nak kuatkan hati? Hati itu dikuatkan yang pertama dengan takwa. Maksud takwa ialah melaksanakan segala perintah Allah. Maka itulah makna takwa. Baik dalam hal-hal ibadat yang sifat wajib dan termasuk hal-hal ibadat bersifat sunat meninggalkan yang haram dan termasuk meninggalkan yang makruh maka dengan itu hati menjadi kuat yang kedua hati menjadi kuat dengan tawakal bila mana benarnya -benar tawakal kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala penggantungan pada Allah kerana kebiasaan kita lihat hati ini kita cenderung pada orang kita bergantung pada Allah Bukan kita menginginkan sesuatu Yang ada pada makhluk Maka hati seumpama ini tetap lemah Sehingga bertawakal kepada Allah Kali itu Allah menyebut dalam Al-Quran Wa ala Allahi fal yatawakkalil mu'minu Kepada Allah maka hendaklah bertawakal Sekiranya orang beriman Bila orang-orang yang beriman itu Benar-benar penyerahannya kepada Allah Barulah datang kemenangan Kemenangan yang pertama Allah kuatkan hati kita Kemenangan yang seterusnya Allah gembirakan hati kita Kemenangan yang kemuncak Allah tenangkan hati kita Walau dalam apa situasi keadaan sekalipun Kemudian hati ini Kuat Dengan mentauhidkan Mengesakan Allah SWT kerana hati ini tidak boleh bergantung dengan banyak perkara Ma ja'alallahu fi Ma ja'alallahu Irajulim min fi jawfi Allah tak jadikan Bagi seseorang itu ada dua hati Maksudnya Dua pergantungannya Dua pengharapannya Dan juga Untuk dia Beriman dengannya Cuma satu hati Maka kerana itu orang yang Beriman dengan Tuhan-Tuhan yang banyak Beriman dengan Patung-patung Dan sebagainya Apa kesan dan apa akibatnya Hati ini tidak konsisten Dia tak tahu dia nak khidmat pada siapa Kerana hati ini adalah Kesempurnaan perkhidmatan seorang hamba Perkhidmatan seorang hamba kepada Tuhan Tuan-tuan kita tak mungkin punya i 6 majikan. Tak mungkin kita dapat ataupun kita ada kita boleh serahkan hati kita pada dua tiga orang manusia. Hati ini tetap sifatnya cuma nak bergantung pada satu pengesaan. Kali itu kalau kita mencontoh. Seorang misalnya dia ada banyak majikan Majikan Dia ada supervisornya Dia ada managernya Dia ada bosnya GMnya dan sebagainya Maka kita lihat Dia, dia tahu bahawa Kalau supervisornya kecil dia kuasa Walaupun berkuasa atas dia Dan dia tahu manajernya Pun masih kecil kuasa dan dia tahu yang atas lagi CEO dia lagi tinggi kuasa Kerana itu tuan-tuan sekalian bila mana kuasa kita tahu yang berkuasa mutlak ini fulan bin fulan misalnya lalu hati kita cuma terus pada dia. Kalau yang ni buat silap even kita nampak supaya dia buat silap kita akan mengadu pada bos walaupun di atas pada kita. Sebab hati kita cuma cenderung pada satu. Maka kerana itulah mengesakan meletakkan pengesaan kepada Allah Subhanahu itu meletakkan pengesaan pada Allah Subhanahu Wa Taala itu menjadikan hati itu kuat. Tetapi sekiranya tetapi sekiranya kalau sekiranya hati itu kita letak bergantungan pada orang tu, orang ni hati kita makin lama makin lemah. Makin tidak kuat. Kemudian kata Syekh lagi, ialah hati itu ada ikhlas dalam semua amalan. Tuan-tuan sekalian, bila kita buat amalan dan kita tidak ikhlas Amalan tu tak sampai ke hati Jangan kata sampai pada Allah Dia tak sampai ke hati Dia tak boleh kuatkan hati Dia tak lagi bergembirakan hati Kerana setiap amalan-amalan akhirah, Fungsinya untuk menguatkan hati Dan daripada hati itu Wujudnya kekuatan kerohanian yang sebenar Tetapi kalau sekiranya Amalan tadi tidak ikhlas umpama kita makan tak sampai ke perut maka bagaimana mungkin kita boleh kenal umpama kita minum tak sampai ke perut maka semua benda yang kita kata tak kesampaian maka kita tak akan rasa kenikmatan umpama tuan-tuan kita nak musafir daripada Kuala Lumpur nak pergi ke Perlis sebagai contoh itu kehendak kita di sana di polis kita ada Orang kita nak jumpa orang kita sayang sebagainya Tiba-tiba kita breakdown di tengah jalan Naik KL dekat Perak oh, Apakah kita rasa bersuanok Tak suanok Sebab apa? Sebab tak sampai Kerana kita dah Bila mulakan perjalanan Kita nak sampai Maka demikian ikhlas Ikhlas ini satu amalan Yang kita nak sampai pada Allah Tiba-tiba bila mana kita beramal tak sampai kepada Allah Maka amalan itu sebelum dia tak sampai kepada Allah Dia tak sampai ke hati Bila tak sampai ke hati Dia tak mungkin sampai kepada Allah SWT Maka ini diantara Kita katakan empat kekuatan Taqwa Tawakal Tauhid dan juga ikhlas Kalau tak ada empat perkara ini Maka rosak semua amalan Walau bagaimana comel, cantik, amalan Maka perumpamaannya kata Syekh Abdul Qadir Umpama begini, burung dalam sangka Walau sekiranya sangka itu Bagaimana cantik, mahal Yang pentingnya ialah burungnya Sangka yang cantik, yang mahal ini Tiada nilai kalau tak ada burung tadi Umpama permata dalam peti Walau bagaimana hebat peti tadi, kotak tadi Kalau kosong permata, maka tak ada indah lagi kotak Dan umpama juga ialah Uang dalam almari Ataupun kita sebut uang dalam peti besi Kita beli peti besi kita mahal Harga berapa peti besi? RM30,000 Daripada Jerman Memang canggih Sistemnya sistem canggih Namun kalau di dalam ni tak ada duit Apa nilai RM30,000 tadi? Tak ada nilai Orang perempuan misalnya Beli beg sandang Beli Bag tangan Handbag Maha handbag Dia nama macam-macam lah LV nya Michael Kors nya Birkin nya Ni dia nama macam popular terkenal Harga puluhan ratusan ribu Tapi kalau dalam tu tak ada duit Apa nilai bag tu Bag tu tak ada nilai sebenarnya Walaupun kita beli dengan penjenamaan Dengan harga yang mahal Tapi dalam tu kosong tak ada duit Ini kalau peraguk curi Dia ragu beg tadi Dia buka kosong, dia buang beg Tak ada lagi kita jumpa peragu Dia ragu beg, dia nak ragu apa yang ada dalam beg Sama juga syaitan dan iblis Dia nak ragu apa yang ada dalam hati kita Dia bukan nak ragu benda luar tu Kita nak solat, biar solat Kita nak adib, biar adib Tetapi dia rosakkan keikhlasan Dia rosakkan ketakuan Dia rosakkan ketauhidan Dia rosakkan tawakal Mata intipati tadi yang hilang Maka bila intipati tadi yang hilang tuan-tuan sekalian Maka tak ada apa nilai Kan itu kita lihat ramai orang pada gambaran Zahir yang Mereka cuba sempurnakan Mereka kata ustaz kita ke masjid mesti lawa Betul Pakai serban, pakai jubah ni eh, pakai tudung macam-macam jenis Semua jenis kita ada Bila orang kata Eh maha awak beli tak apa Kita kan nak ngadak Allah Kena yang maha-maha Bagus tetapi bila sampai kepada hati kita tidak memberikan haknya yang pada hak fizikal Masya Allah, kita beri hak dia lalu kita gunakan agama untuk menjasifikasikan hak itu tetapi padahal yang paling utama dan paling penting iaitu berkait dengan hati kita tiba-tiba kita buat sambil lewa kita biarkan hati kita rosak dengan riak dengan sombong dengan sifat mazmumah kita biarkan Maka bila mana kita biarkan Maka menyebabkan hati kita sakit Kemudian Syekh sesudah Beri muhasabah yang mudah pada kita Tentang hati Maka sebagaimana biasa Kalau kita lihat metod Pengajian Syekh Ialah dia akan mengakhirinya dengan doa Tentang ini kekuatan kita Jangan lupa doa Macam mana pun kita rasa sempurna ibadat kita Sempurna amalan kita Kuat fizikal tubuh badan kita Sempurna ilmu kita Ia takkan sempurna Melainkan dengan berdoa kepada Allah Yang menunjukkan suatu perhambaan Menunjukkan kerendahan Menunjukkan kita melihat semuanya itu Bukan daripada kita daripada Allah Lalu saya berdoa Ya Allah Sibukkan anggota badan kami Membuat ketaatan kepada Allah Tata Anggota badan kita ini Sibuk taat kepada Allah Biar setiap Ruang dalam fizikal kita Ruas dalam setiap sendi-sendi kita Tunduk beribadat kepada Allah Kerana dengan cara tersebut Kita akan dimuliakan Kemudian kata Syekh lagi Biarlah hati kami benar-benar kenal Allah Tentang fizikal kita benar-benar kenal makhluk Sebab itu kita nak Biar makhluk nampak lawa-lawa Cantik-cantik sempurna Tapi hati kita tak kena Allah Sebab itu kita biarkan hati tak lawa Hati tak cantik Kita minta Ya Allah Jadikan hati ini mengenalimu Sehingga kita boleh menghiasi hati, hati kita dengan sebenar Dan jadikan sepanjang umur kita beribadat kepada Allah Subhanahu SWT Kuni ya Allah kumpulkan kami Bersama dengan orang-orang soleh Kata ini yang diajak oleh ya Allah Kalau kita tengok Nabi Allah Yusuf AS Waktu Allah Ta'ala sempurnakan nikmatnya Dengan kedatangan kembali Ayahnya daripada Filastin Dan berkumpul kembali adik-beradiknya Dengan semangat persaudaraan Silaturahim Ketika itu Yusuf berdoa Allahumma tawafani musliman Wa al-hakni bisalihin Dalam surah Yusuf ayat 101 Ya Allah matikan aku Islam Dan himpungkan aku bersama orang soleh. Tentu kenapa kita nak dihimpungkan dengan orang soleh? Kita manusia tak boleh hidup seorang. Sama ada kat dunia hatalah sampai ke akhirat kelak. Kita nak orang-orang yang sentiasa mendampingi kita. Tapi yang damping kita ini bukan yang susahkan kita. Yang damping ini menyenangkan kita. Mereka di kalangan orang soleh umpama kita kat dunia lah tuan-tuan. Kalau kita ada kawan, dia suka berhutang tak bayar, kawan suka mutuk, kau, ia ya namanya kawan Suka merendahkan kita Kawan yang suka mengusahkan kita Dan lain-lain Kita tak suka kawan macam ni Walaupun kita nak kawan Tapi kita jumpa kawan yang tolak angsur Kawan yang boleh bantu Yang boleh tolong Yang boleh gembirakan kita Yang boleh beri manfaat Kita senang dengan kawan macam ni Kita rasa gagal Kita rasa kuat Kita rasa sembuh Maka akhirat kelak Kawan-kawan ini menandakannya apa? Menandakan kita tidak silap melakukan kesilapan di dunia Kerana apa pun kesilapan yang kita buat kat dunia Kita akan menyesal ke Tetapi bila kita berkawan di dunia dan berkawan akhirat Berarti kita tak buat kesilapan dalam hal itu Karena itu kita dipesan cari kawan-kawan soleh Perbanyakkan kawan, -kawan soleh Tuan-tuan daripada sekarang unfriendkan kawan tak soleh Unfriendkan dia Ya kita boleh kenal, boleh sabar Tapi bukan kawan kita Bukan orang yang akan masuk dan keluar rumah kita Bukan orang yang makan bersama dengan kita Bukan orang yang kita mendengar nasihatnya Atau kita memberi nasihat kepadanya Tanpa dihargainya Maka kita nak kawan-kawan yang benar-benar Dikatakan -benar, sifat-sifat yang demikian Bila begitu sifat kita akan Nanti akhirat kita tahu kita tak tersilap Kerana ramainya kawan-kawan soleh. Kemudian katanya lagi Ya Allah Jadikan kami Boleh beribadah Sepanjang hayat kami siang malam pagi petang. Kerana tuan-tuan ada orang yang dia boleh buat ibadat siang malam tak boleh. Ada yang buat ibadat malam siang tak boleh. Ada orang boleh buat ibadat mingguan hari Jumaat boleh. Ada yang boleh buat ibadat tahunan hari raya dia. Kita tidak mahu macam tu. Kita nak kita boleh buat ibadat setiap hari. Siang boleh, malam boleh. Pagi boleh, petang boleh. Sihat boleh, sakit boleh. Kaya boleh Miskin boleh Sibuk boleh Lapang pun boleh Dengan kata lain Semua boleh Suatu benda yang berterusan Kerana Ibadat itu ialah cari hidup kita Ibadat Bukan tuku semua aja nak Bukan ritual Ritual Yang tertentu Tapi ia perjalanan hidup Makan minum kita Duduk baring kita Tidur baring kita Duduk berdiri kita Bekerja berehat kita Bermain, bersukan, berhibur kita Semuanya ibadat Ini yang kita nak Supaya seluruh kehidupan kita Adalah ibadat kepada Allah SWT Kemudian kata Syekh Berikan kami rezeki dan kurnia Sebagaimana engkau berikan kepada orang soleh Tentang kita nak apa yang Allah beri Pada sahabat-sahabat Nabi SAW Apa yang Allah beri pada para tabi'in, pada tabi' tabi'in Pada ulama' salafus soleh Para ulama' khalafus soleh Mereka kita juga dapat benda yang sama kita nak kebaikan, kebahagiaan. Kalaulah Allah berikan kekosyokan pada orang dulu, kita juga inginkan kekosyokan. Kalaulah Allah Ta'ala berikan sifat pemurah kepada orang dahulu, kita pun nak sifat pemurah. Sebagaimana orang dahulu. Kalaulah Allah berikan sifat suka berkorban orang dahulu, kita pun nak juga. Karena mereka sudah dipuji Allah. Terbukti amalan diri Allah Ta'ala. Amalan ah, kita tuan-tuan bila sama dengan orang baik Berarti kita baik Sebab itu syair kata Tashabbahu bil kiram illam takunu mislahum Fa inna tashabbuha bil kiram Ikutlah orang-orang baik Tirulah orang-orang baik Walaupun kamu tak sempurna sebagaimana mereka Kerana mengikuti mereka satu kejayaan Tentu kita tengok imam ni hmm, Musim terawih Bila imam tu cuba ikut imam Mekah Walaupun tak bunyi Mekah Bunyi macam pasir gudang je bunyi macam pasti berdengung ni misalnya tapi kita tahu dia usaha untuk, jadi imam Mekah kita dapat fee jugalah sikit kita pun jumpa imam macam imam Mekah lah kat bismillah tadi artinya bila meniru tadi orang nampak kita sedang meniru seorang yang baik lalu orang tetap berikan perhargaan tersebut niru kadang-kadang tuan-tuan kita pakai jersey je tiru ...pemain bola terkenal dengan jersi dia. Oh, nama, Ish, jersi pakai yang sekian-sekian. Apatah lagi kalau kita cuba meniru orang soleh? Dan kita nak apa yang Allah beri pada orang soleh... ...Allah berikan pada kita. Kemudian kata Syekh, Ya Allah perhatikan kami. Rainah. Maksud perhatikan kami tuan-tuan sekalian ialah... ...andai kata kita silap, kita salah... ...Allah ilhamkan teguran-teguran. Sama ada... Melalui mimpi-mimpi yang dia alamat orang beriman Atau mulut-mulut orang soleh Sahabat-sahabat yang baik Atau datang daripada Bala-bala Allah yang memberi peringatan kepada kita Jatuh kita Luka kita Bankrap kita Rupanya peringatan Allah untuk kita Sebab Allah sedang perhatikan kita Mu oh, dulu masa senang lupa pada aku Aku susahkan kamu Maka kita pun ingat oleh Ya Allah. Dulu aku senang, aku lalai, tak keluar zakat, tak bantu, tak tolong. Maka aku ber berazam untuk jadi lebih hebat pada itu. Akhirnya bila kita kaya kembali, kita pun tak buat kesalahan yang sama. Kenapa? Kerana Allah dah tegur kita. Tiba-tiba kita sakit, dulu masa sihat, tak menghargai ilmu untuk ilmu. Tak pandang pun untuk ilmu ni ada apa-apa. Bila sakit, buat kita tahu Ya Allah, kalau dahulu aku menuntut ilmu, banyak fadilat kelebihan. Maka Allah siapkan kita kembali untuk melihat Apakah benar apa yang kita katakan Maka itu tanda teguran Allah Allah bila tegur kita Seorang tadi tak akan ulang balik kesalahan dia Dan ini yang disebut oleh Nabi SAW La yudarul mu'min Min juhrin wahidin maratai Tidak akan Dia patut orang beriman Dalam satu lubang dua kali Tak akan dipatut Ini adalah doa-doa kita Dan ini peringatan Muhasabah Syekh Abdul Qadir Moga-moga tuan-tuan sekalian Kita benar-benar menjaga hati kita Menguatkan hati kita dengan takwa, Menguatkan hati kita dengan tawakal, Menguatkan hati kita dengan tauhid Yang dipergantungan Menguatkan hati kita dengan keikhlasan pada Allah Dan benar-benar kita menghiaskan hati kita Sebagaimana kita menghiaskan fizikal-fizikal kita dan doalah pada Allah kerana kita dah sebut malam yas'alillahi yaghdab alayh yang tidak Berdoa pada Allah Allah akan murka padanya dia Doa Tanda kita tunjukkan kelemahan Kali itu dalam Ulang Ramadan ini Disunatkan kita perbanyakkan doa Bahkan bila kita baca ayat-ayat Daripada ayat 183 tentang puasa Sehingga bila kita baca pada ayat 186 Dan 185, 186 Itu ayat berkat dengan pua, dengan dengan ibadat doa Wa izah sa'alaka iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu wal yu'minu bil kata Allah bila hamba-hambaku bertanya tentangku katakan aku dekat eh, dekat untuk dimunajat untuk didoa untuk diharap untuk digantung akan ku perkenankan doa akan ku mustajabkan asalkan kamu terus patuh taat kepadaku kata ini terkelebihan pula ini mudah-mudahan kita mendapat semua kemuliaan ini wallahu a'la wa al wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh